Assalamualaikum. Bertemu lagi kita. Pada minggu lepas kita belajar mengenai macam mana kita hendak mengenal nombor, menyebut nombor dan juga menulis nombor dalam perkataan dan juga digit. Malam ni sebenarnya kita belajar mengenai nilai tempat dan juga nilai digit. Kita terus pada tajuk pada malam ni. Okey. Cikgu lebih suka kita gabungkan selalu untuk pengajaran nilai tempat dan juga nilai digit supaya kita kita nampak perbezaan di antara nilai tempat dan juga nilai digit. Okey, cikgu gabung selalu nilai tempat, nilai digit. Okey, sebelum tu kita cikgu nak terangkan dulu untuk awak faham lah. Cikgu ada satu formula lah. Formula cikgu ialah di mana untuk kita mengetahui perbezaan nilai tempat dan juga nilai digit ini ialah awak kena ingat alamat awak. Alamat awak. Contohnya orang akan tanya di mana tempat awak tinggal. Jadi awak akan jawab di Kampung Jerung. Okey. Jadi Kampung Jerung itu adalah nama. Maksudnya nilai tempat itu adalah nama. Iaitu nama Kampung Jerung. Okey. Lepas tu dalam alamat itu ada poskod. Jadi dalam alamat itu ada poskod. Poskod itu adalah nombor. Jadi nilai digit ini cikgu lebih tekankan awak kena ingat ialah nombor. Sebabnya apa? Alamat cikgu bagi tahu untuk formula awak untuk ingat untuk nampakkan perbezaan ialah alamat. Kenapa? Pasalnya tempat nama iaitu Kampung Jerung. Poskod itu adalah nombor. Digit itu adalah nombor. Iaitu dalam alamat awak tu contohnya 21600. 21600. Okey. Itu adalah digit dan poskod itu adalah nombor. Dan nilai tempat itu adalah nama. Okey. Cikgu tak nak buang masa. Kita terus. Kalau kita tak buat ni, kita tak nampak perbezaan dia. Okey, cikgu bagi satu nombor. Cikgu bagi contoh satu nombor iaitu 25,352. Bila soalan tanya apakah nilai tempat bagi digit 2? Bagi digit 2. Okey. Apakah nilai tempat? Awak kena ingat dalam kepala. Oh, nilai tempat mesti adalah nama. Jadi, nilai tempat bagi digit 2 adalah sa. Dan nilai tempat bagi digit 5 adalah puluh. Nilai tempat bagi digit 3 adalah ratus. Dan nilai tempat bagi digit 5 adalah ribu. Ataupun cikgu tukarkan dia kepada 6. Senang, takut dia keliru dengan puluh 5 ni. Okey, 6. Okey, adalah ribu. Dan nilai tempat bagi digit 2 adalah 10,000. Ini jawapan awak yang perlu apabila soalan bertanyakan nilai tempat. Dan macam mana kita nak tulis nilai digit? Apakah nilai digit bagi 2? Awak mesti ingat ia adalah nombor. Jadi awak kena ingat 2.
Apakah nilai digit bagi 5? Awak mesti ingat dia rumah apa ni? 5. Rumah 10. Jadi awak mesti ingat awak kena tulis dalam bentuk nombor 50. Apakah nilai digit bagi 3? Awak mesti ingat nilai digit. Bila nilai digit mesti tulis nombor. Jadi 300. Awak ingat tempat contoh soalan tanya, okey, apakah nilai digit bagi 6? Awak ingat ini nombor 6 ini di rumah ribu. Okey, awak letak je 6 di rumah ribu. Lepas tu yang di belakang dia awak mesti letakkan sifar. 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 Okey. Apakah nilai digit bagi 2? Jadi awak tahu nilai digit bagi 2 ialah rumah 10,000. Jadi awak kena jawab 2, 0, 2, 0. Okey. Huh? Ingat di belakang nombor tersebut mestilah 0. Ha. Okey. Cikgu bagi contoh satu lagi. Okey. Apakah nilai tempat bagi 5? Contoh soalan, apakah nilai tempat bagi 5? Awak mesti buat, awak mesti ingat 100. Dan awak tidak boleh buat 500 sebab nilai tempat ini adalah nama. Jadi ialah 5 nilai tempat adalah nama. Jadi awak kena jawab ialah 100. Apakah nilai tempat bagi digit 2? Awak ingat nilai tempat adalah nama. Jadi awak kena perlu buat 100,000. Jadi awak kena jawab 1,000. Berlainan juga, berlainan pula dengan nilai digit, awak mesti ingat postcode. Postcode itu adalah nombor. Jadi apakah nilai digit bagi 3? Jadi awak kena ingat 100,000. Jadi ingat nilai digit adalah nombor. Jadi awak kena ingat 30,000. Yang di belakang 3 ni letak sifar. Letak sifar. Okey. Contoh soalan lagi. Apakah nilai digit bagi 2? Ingat nilai digit ini adalah nombor. Jadi awak perlu ingat 10. Jadi awak tidak boleh letak rumah tulis 10, awak kena letak 20. Ingat, nilai digit adalah nombor, postcode. Postcode awak. Okey. Jadi, biasa soalan, dia akan tanya, contohlah cikgu bagi. Dia bagi contoh soalan 2, 5, 7, 1, 2. Okey. Apakah nilai tempat bagi digit 5? Ni soalan. Okey, jadi apakah nilai tempat bagi digit 5? Awak kena ingat 10
RM100,000. Jadi soalan kata kuncinya ialah nilai tempat. Apakah nilai tempat bagi digit 5? Nilai tempatnya awak kena jawab ialah RM100,000. Awak perlu jawab macam ni je. Nilai tempat ialah 1000. Okey, kalau soalan tanya apakah nilai digit bagi nombor bagi angka 7, ha? Bagi digit 7. Okey, apakah nilai digit dia? Apakah nilai digit dia? Okey. Jadi awak perlu buat nilai digit, awak kena ingat ia adalah nombor dan dia adalah postcode alamat awak. Jadi awak kena ingat, awak kena letak awak 100. Jadi awak kena letak nombor 700. Okey? Boleh faham? Jadi itu saja yang cikgu dapat ajar pada hari ini. Jadi sekian, cikgu harap cikgu akan bagi latihan melalui Google Form. Okey, dan awak perlu buat dalam Google Form. Jawapan tu okey, ingat kita jaga kita.